hijau merimbun pun cemara hingga tempua mencari makan sebelum kata menghurai bicara salam di pohon takzim dipersembahkan. Para hadirin yang dihormati, alhamdulillah pertama sekali marilah kita sama-sama merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan izin darinya jua kita dapat bersama-sama pada pagi yang cukup berbahagia ini. Majlis mengambil kesempatan ini ingin merakamkan ucapan terima kasih dan mengalu-alukan kehadiran para hadirin dalam memberiakan lagi majlis penyerahan surat tawaran pembelian rumah kos sederhana rendah warisan City View Batu 2.5 Ceras dan apartmen Abdullah Hukum 1 yang diadakan pada hari ini Jumaat 15 Ogos 2014 bersamaan dengan 19 Syawal 1435 Hijrah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatul muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami menadah tangan menzahirkan rasa kesyukuran atas iradat dan kudrat-Mu yang telah menentukan dan mengizinkan kami untuk bersama pada pagi yang penuh keberkatan ini. Ya Rahman, Ya Rahim. Sempena dengan majlis penyerahan surat tawaran pembelian rumah kos sederhana rendah Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di Batu 2.5 Ceras dan Abdullah Hukum yang akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Utama Tengku Adnan bin Tengku Mansur, Menteri Wilayah Persekutuan, kami bermohon agar majlis ini dapat berjalan dengan lancar serta terpelihara di sisimu. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Tanpa melengahkan masa, dengan penuh ta'zim silakan Yang Berhormat Datuk Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansur, Menteri Wilayah Persekutuan untuk menyampaikan ucapan dengan segala hormatnya. Dipersilakan. Wa ala ali sayidina Muhammad kama sallallahu ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu wilayah persekutuan dan juga salam satu Malaysia. Daripada 10,000 lebih penjawat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, lebih daripada 40% mereka tidak ada rumah. Jadi saya telah cakap, bincang dengan Datuk Bandar dan juga Datuk Nomar. Tuan-tuan patut terima kasih kepada Datuk Bandar dan Datuk Nomar. Saya dicetuskan idea, tapi kalau dia tak bergerak, tak jalan juga. Jadi bila dia bergerak, maka tuan-tuan hari ini bersyukur kepada Allah SWT bahawa kita akan beri unit kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk membeli. Kerana kita hendak supaya hartanah di Kuala Lumpur ini juga dijual, khususannya kepada penjawat awam, orang Melayu, orang Cina dan juga orang India, khususannya yang berpendapatan rendah. Kita tak rela melihat bahawa unit-unit yang kita majukan hanya unit-unit untuk orang-orang yang mempunyai kemampuan. Kita juga sedar bahawa ekonomi Kuala Lumpur ini digerakkan oleh golongan-golongan yang berpendapatan rendah untuk memacu ekonomi ke arah yang lebih baik. Ini yang telah kita putuskan dan insya-Allah kita akan cuba selesaikan 40% kawan-kawan kita yang tak ada rumah supaya mereka mempunyai rumah. Saya telah difahamkan walaupun harga yang yang sepatutnya dijual lebih daripada 200 lebih ribu, 235,000 dan 239,000, kita beri kepada pekerja-pekerja kita dengan harga 150,000 dan 155,000 mengikut keluasan tempat. Ada yang luas 750 kaki persegi, ada yang luas 755 kaki persegi. Luas 750 persegi saya difahamkan ada 92 unit yang kita akan jual kepada tuan-tuan dan puan-puan, dan unit 755 kaki persegi ada lebih kurang 52 unit untuk dijual kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan selain daripada itu, saya juga telah difahamkan bahawa BBKR juga akan belanja sebanyak RM9,000 satu untuk bagi kitchen kepada kitchen cabinet kepada unit-unit ini. Dan selain daripada unit-unit kitchen cabinet ini, Datuk Rumah juga, dia tahu kadang-kadang panas dan sebagainya, jadi dia bagi satu aircon juga. Ha, ini Datuk Rumah, dia pandai. Dia pun pandai jaga kaki tangan. Jadi saya harap bahawa tuan-tuan dan puan-puan
akan dapat menikmati apa yang diberi. Dan sekali lagi saya ucapkan syabas kepada penerima-penerima 144 orang pada hari ini yang hadir, 121 orang. Syabas kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan nasihat saya, kita mesti tahu satu, cukup mengucap syukur kepada Allah SWT, dan kita juga berterima kasih kepada apa yang telah kita terima. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera.